Demam, demam, sihat, sihat, sihat. Okay, cepat kita nyanyi lagu happy birthday kat papa. Happy birthday to you. Yayang, cepat nyanyi. Happy birthday to you. Happy birthday to papa. Happy birthday to you. Okay. Hak hak, kiss kiss kiss. Yayang, cepatlah. Aduh, dia ni. Dia cakap mana hadiah? Dah beli kan? Sunglasses? Ni manusia, segarang-garang manusia. Anak buah ke? Siapa? Semua takut dengan dia. Tapi, tentang dia ni. Jadi apa? Jadi apa ni? Nah. Kalah weh. Kalah.